budaya rasuah has been budaya Malaysia dah lama. Orang yang kuat agama pun kuat rasuah. Orang yang tiap-tiap tahun pergi haji, kadang-kadang 2-3 kali setahun pergi umrah, mereka pun kuat rasuah. Orang Melayu ni, kalau orang bukan Melayu, bukan Islam, tak apalah. Sebab bagi mereka, arak pun halal. Main dengan betina pun halal. Makan babi pun halal. So, bagi mereka, rasuah ni bukan haram. Rasuah ni halal. Tapi bagi orang Islam, iaitu orang Melayu, yang kuat cakap pasal agama. Bila dia cakap pasal agama tu, oh, berbuih-buih mulut ni. Oh, Islam. Bila kena sesuatu perkara, misalnya, Mahkamah Persekutuan tolak pindaan Mahkamah Syariah Kelantan, wow, mengamuk, oh, pergi duduk semayang hajat tepi jalan lah, duduk ugut, akan jadi tumpah darah lah, dan ini dan itu. Kalau cakap pasal Islam ni, dia orang boleh berani mati, boleh mati mempertahankan kononnya Islam. Tapi dia orang pun yang kuat rasuah, yang kuat agama pun kuat rasuah. Ini masalah orang Melayu. Orang Melayu ni ekstrim, agama ekstrim, isu perkawaman ekstrim, rasuah ekstrim, semua ekstrim. Dan orang ni wajarlah ditangkap. Dan kalau betul lah Anwar Ibrahim ni nak tangkap semua orang ni, dan bukan sahaja orang Melayu lah, sebab yang terima rasuah, yang kuat rasuah ni orang Melayu, orang Islam. Tapi yang memberinya ramai bukan Melayu. Bukan bukan maknanya bukan Melayu saja, orang Melayu pun banyak beri rasuah, beri dan terima both. So it is not maknanya ni monopoli untuk orang Melayu ataupun orang Islam. Ramai bukan Melayu bukan Islam pun kuat rasuah juga. So anyhow, the point is, okay, Anwar wants to clean up the country, ikut berita hari ini. Clean up the country, bersihkan negara dari masalah rasuah yang sudah berpuluh-puluh tahun. Dan dijangka, estimated, this is estimated by pakar ekonomi tau, pakar ekonomi. Mereka jangka dalam 22 tahun Mahathir jadi Perdana Menteri, itu belum Najib, cuma masa Mahathir jadi Perdana Menteri. Kalau kita selepas Mahathir tu patlah, lepas tu Najib dan sebagainya, tambah tu banyak lagi. 22 tahun Mahathir Perdana Menteri, diorang jangka 200 bilion estimated telah lesap, evaporated, diorang kata. Evaporate itu tin air, 200 bilion. Itu berapa puluh tahun, hari ini nilaian dia berapa? Tambah lagi Perdana Menteri selepas tu, banyak lagi. Dan so far Perdana Menteri semua Melayu. Kita tak ada lagi Perdana Menteri orang India, Hindu ke, Cina, Buddhis ke, ataupun orang Kristian. Tak ada, belum lagi ada Perdana Menteri bangsa lain, agama lain. 10 Perdana Menteri semua Melayu, semua Islam. Tapi rasuah teruk. Ini bila orang bercakap pasal Islam ni, kadang-kadang saya muak. Saya tengok muka dia muak. Berbuih mulut, berapi-berapi duk cakap pasal Islam. Tapi mereka juga yang kuat rasuah. So sometimes I hate when I listen to all these people.